Assalamualaikum. Okey, so untuk video kali ni apa kita nak buat ialah, okey, so inilah mesin rumput bateri yang telah dimodify. Okey, bateri dah tukar. Okey, so hari ni projek inilah saya nak tukarkan yang mata ni. Yang sekarang ni pakai mata besi. Saya nak tukar dengan mata mesin rumput yang petrol. Yang macam ni. Okey, cara dia mudah saja. Okey, yang ni saya beli di kedai Huawei, harga dia dalam RM5 satu gulung. Okey, so pertama kita buka dulu mata dia. Okey, yang washer dia kita simpan, kita perlukan nanti. Okey, saya dah cabut dia punya cover tu, cover benda ni, safety ni. So nanti korang perlu berhati-hatilah. Baru kita bolehkan gunakan ini. Okey, kita tutup balik. Dan nanti kita letak sini. Dan mungkin washer kita tutup macam ni. So tali dia mesti pendek, lebih kurang macam ni, barulah dia boleh berpusing dengan baik. Dan saya letak bawah ni nak sebagai dia stable. Tak nak bagi washer ni sengit, so terpaksa letak dia punya ni sikit. So jadi macam ni ya. Okey. Jom kita cuba. Okay, kita masukkan bateri. Saya gunakan bateri ni. Cara nak convert bateri ni, kita boleh tengok video yang saya sebelum ni. Saya gunakan bateri Bosch.